Kita buka malam kita dengan baca umur kitab Al-Fatihah. Selanjutnya saya serahkan majlis kepada Imam Amin untuk menerangkan Cerebella dan Midbrain. Okay, Amin. Okay, terang. Hari ni kita punya section hari ni. Jadi hari ni kita pasal brainstem hari ni. Brainstem dengan Cerebellum. Okay, brainstem dengan Cerebellum. Okay, this is brainstem. Oh, this is brainstem. Brainstem ni orang panggil apa? Brainstem lah. Batang otak lah nama dia. Batang otak. Okay, lower part of the brainstem. Medalla. Orang panggil medalla. Hat tengah-tengah dia ni. Anterior medium. Anterior medium fissure. Ataupun sulcus lebih kurang lah tu. Lepas tu sebelah dia lateral dia pada posit. Okay, lateral pada anterior medium fissure kita ada elevation called pyramidal. Pyramidal. Lateral to it kita ada depression. Nama dia apa? Anterolateral. Anterolateral. Sebelah dia lagi lateral kita ada Olive elevation. Okay, sebelah pada olive elevation kita ada lagi satu lagi sulcus. Nama dia Posterolateral. Okay, sebelah lagi kita ada lateral sekali kita ada Inferior cerebellar peduncle. Okay. Yang tengah-tengah ni apa? Tengah-tengah tu. Yang tengah-tengah mana? Fissure. Ni anterior median fissure. Okay, anterior medium fissure. Tunjuk balik main, inferior peduncle mana? Inferior okay, ni inferior peduncle. Okay, alright. Okay, lateral sekali, okay? Lateral sekali. Okay, anterolateral fissure. Anterolateral, anteromedial, posterolateral. Okay. Anterolateral fissure, eh? Anterolateral. Okay, jangan bergaduh. Balik bergaduh ke rumah. Anterolateral tu. Okay, sama-sama. Okay, ni anterolateral fissure ni. Ada nerve fiber arise from it. Okay, nerve fiber arise from it. Nombor apa? Nombor 12. Nama apa? Hypoglossal nerve. Okay, dekat posterior lateral fissure kita ada 3 nerve, 3 cranial cranial nerve arise kan. Itu 7, 8, 9. Bukan 9, 10, 11. Bagai. Semua peka. 9, 10, 11. Peka, ambil peka. Okay, 9 nama apa? Glossal pharyngeal. 10 vagus. Okay, 11 accessory. Cranial part. Okay, cranial part saja. Cranial part of accessory. Okay, dekat sini kita ada Pontine medullary junction. Dekat okay, medullary. Okay, bertemu lagi dalam section anatomi kita sama Dr. Amin seterusnya untuk membincangkan pasal pont. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah second part of the brainstem. Second part of brainstem ada apa panggil apa? Pontine. Okay, mula pada bawah kita ada pontomedullary angle junction. Okay, aku silap. Ada nerve fiber arise from it. Nerve fiber nombor 6. Okay, lepas tu dekat ujung dekat belakang sikit kita ada pontocerebellar angle. Ada nerve, dua nerve arise from it. 7 dan 8. Apa? Nerve apa? Facial. 8 cochlea. Vestibular. Cochlea. Ni cochlea. Ada dia punya ni. Basilar groove. Tengok sikit. Okey, ni basilar groove, okey. Oh, okey. Okey, atas basilar groove ni lies apa artery? Basilar artery, okey. Okey, kat sini ada transverse pontine fibers. Transverse pontine fibers lah kali kat lateral sekali dia akan collect into menjadi peduncle. Medial cerebellar peduncle. Apa medial cerebellar peduncle ni dia akan connect brainstem dengan cerebellum ah. Hmm. Okey, sekarang kita nak masuk kepada dah selesai kita punya pon, seterusnya kita akan masuk pula kepada section midbrain. Okey. Sekarang kita akan masuk section midbrain. Midbrain adalah third part atau yang paling atas sekali lah dalam brainstem. Kalau ikut zaman dulu third part ni bukan yang paling atas. Paling atas sekali diencephalon kan. Tapi ni kita zaman baru, yang ni paling last sekali. Itu brainstem paling atas sekali iaitu Midbrain. Kau sebut apa ni? Okay, midbrain ni midbrain ni ada part cerebral peduncle. Kalau tengok daripada lateral, cerebral peduncle dengan tectum. Tectum ada tak kat sini? Ada? Tak nampak lah. Tak nampak tectum dia. Tapi ni cerebral peduncle. Okay, cerebral peduncle dibahagikan dengan tectum oleh aqueduct. Sylvius. Okay. Cerebral peduncle ni menggabungkan apa? Connect
brainstem dengan cerebral cortex. Jadi dekat tak nampak ah ni, tapi kalau nak ikut dia terbagi pada tiga part cerebral pedangkal ni, iaitu cerebral paling depan sekali. Lepas tu hitam substantia nigra. Cerebral belakang sikit, tegmentum. Fossa, tegmentum mana tegmentum? Okey, dekat tengah-tengah ni kita ada Interpedangular fossa. Nerve apa arah situ? Nerve apa yang arah dari Oculomotor nerve nombor berapa? Tiga. Nombor tiga. Tiga. Okey, jadi empat lima kat mana? Empat belakang. Okey, empat lima trigeminal. Arah daripada between the medial cerebellar peduncle dengan transverse pontine fibers. Maksudnya ada tengah-tengah ni arise trigeminal nerve nombor 5. Nombor 4 kat belakang. Empat arise daripada belakang. The only cranial nerve yang arise daripada belakang. Maksudnya kita tak nampak ah. Iaitu nombor 4. Fourth ventricle pun ada kat belakang, kita tak nampak. Memisahkan. Kalau buka boleh, tapi tak ni ah. Exam specimen. Merosakkan specimen. Jadi itu saja kot. Brainstem untuk cerebellum mengaji dengan Dr. Lane lah. Saya tak power. Okay. Assalamualaikum. Alhamdulillah, selesai session kita untuk bahagian brain ni. Kita akhiri mari kita dengan tasbih kepada Tuhan. Subhanallah.